نبدأ درسنا بقراءة أم الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا الله بعلوم في الدارين والمؤمن هنا والمؤمن واو الابتدائية حافظ واو istinafiyah dan adapun. Kalau kitab Melayu selalu terjemah begitu, dan adapun bermulanya. Wal mu'minu wawul ibtidaiyah. Ya'tihi datang kepadanya. Ha ni hal maf'ul bih. Hu balik pada al-mu'min. Wal mu'minu ya'tihi ay ya'til mu'min. Kitabuhu ada fa'il dia. Kitabuhu fa'ilnya kitabuhu baca begitu. Abyada itu kaifa i'rabu abyada fiz ay sifat awal apakah sifat kitabu? Okey, apa? Tak boleh sifat. Dia nak sebut kalau okey. Kalau tengok ya. Kalau kita nak buat sifat, dia kena baca wal mu'minu ya'tihi kitabuhu al-abyadu. Sebab apa? Sebab kitab tu mudhaf. Faham tak? Mudhaf dia ma'rifah. Jadi abyada. Hafiz sahih hala kaunihi abyada. Abidiyah. Wal mu'minu ya'tihi dan adapun orang beriman ya'tihi kitabuhu datang kepadanya kitabuhu. Kitab apa ni? Kitab catatan amalannya. Siapa ni? Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiyah. Itu. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi dan adapun orang yang bermula, maka adapun orang yang diberikan kitab catatan amalannya. Kitab apa? Apa kita buat sekarang ni lah? Apa yang kita cakap sekarang, apa kita buat, apa yang kita tulis, apa kita dengar, semua dicatat sekarang ni. Ingat apa yang kita sebut, apa yang kita cakap, apa yang kita lihat, apa kita dengar, apa kita semuanya. Inna sam'a lagi yalla bini inna sam'a wal basara wal fuada kullu haula'i kana anhu mas'ula. Inna sam'a sesungguhnya pendengaran kita, apa yang kita dengar. Inna sam'a wal basara apa yang kita lihat. Wal fuada apa yang kita yakini, kita pegang keyakinan kita. Okey. Orang kafir sebut ideologi, kita sebut akidah. Orang kafir sebut apa? Ideologi. Kita bukan ideologi.
Ideologi itu orang kafir punya. Berkata ideologi perkataan apa? Ideologi berkata apa? Idea. Kita bukan idea, kita wahyu. Sebab tu kita bukan ideologi. Kita aqidah, suatu yang pasti, bukan pemikiran. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa ma yantiqu 'anil hawa. Rasulullah bukan berbicara berdahawanya. In huwa illa wahyun yuha. Dia adalah wahyu yang diwahyukan. Islam bukan ideologi. Ini apa? Berideologikan Islam. Islam bukan ideologi. Islam keyakinan. Islam akidah. Faham tak? Ini ideologi Islam. Bukan ideologi Islam. Islam akidah. Keyakinan. Bukan daripada idea manusia. Bukan ideologi. Bukan idea. Komunis ideologi. Sosialis ideologi. Kapitalis ideologi. Sekular ideologi. Semua tu kafir semua tu. Sebab apa? Daripada pemikiran manusia. Ramai rakyat miskin. Ramai rakyat miskin ditindas oleh apa? Golongan berharta. Golongan apa? Di mana? Okey. Faham tak? Sebab tengok. Ini kena faham ya? Islam apa? Aqidah. Kita sebut setiap pagi petang apa? Raditu billahi rabba. Lagi? Wa bil islami dina. Wa bi Muhammadin nabi rasula. Raditu billahi rabba wa bil islami dina. Islamlah din aku, cara hidup aku, keyakinan aku, akidah aku. Faham tak? Sebab dia kata, yang lain pada Islam, komunis, sosialis, itu ideologi. Idea ni lahir daripada apa? Idea ni dia lahir daripada isu-isu yang berlaku setempat, semasa. Okey, zaman apa? Zaman pekerja ditindas oleh golongan apa? Golongan pemodal. Timbullah kesedaran daripada golongan bawahan ni. Untuk apa? Untuk menuntut hak mereka. Tenaga mereka dikerah, tenaga mereka dipaksa. Tempat apa? Tempat mereka apa? Mereka tak diberikan hak secukupnya. Jadi timbullah tu. Sebab tu bendera apa? Bendera Rusia apa? Lambang dia apa? Apa dalam bendera Rusia? Tukul dengan apa? Sabit. Tukul peladang, pekerja. Sabit itu apa? Tukul itu apa? Pekerja kilang, pekerja semua lumur arang batu. Dengan apa? Sabit. Sabit ni pekerja apa? Di ladang-ladang. Faham tak? Sebab tu parti sosialis rakyat semua tu. Itu ideologi. Itu ideologi. Faham tak? Makna okey. Nationalism apa? Nationalism. Semangat kebangsaan itu ideologi. Bukan Islam tu. Itu semangat kebangsaan, bukan Islam, itu ideologi. Sebab apa? Dia tengok negara dijajah oleh bangsa lain, tiba datang apa? Semangat untuk membangkitkan bangsanya daripada dia jajah. Semangat untuk apa? Untuk mencari kemuliaan bangsa dia. Itu ideologi, pemikiran dia. Bangsaku tak boleh terus begini, dihina begini. Aku mesti bangkit. Itu ideologi. Itu pun kafir juga. Sebab tu, Qizman, bisa dengar ke Qizman? Nanti kita baca sirah dalam perangan Uhud. Qizman ni, dia bersama dengan Rasulullah SAW dalam perang Uhud. Berapa ramai pembesar Quraisy dia bunuh. Tapi Rasulullah sebut apa? Huwa finnar. Dia dalam neraka. Terkejut sahabat. Hebatnya dia berperang bersama dengan Rasulullah. Tiba-tiba Rasulullah sebut, huwa finnar. Dia dalam neraka. Jadi seorang sahabat tu ikut dia. Kenapa Rasulullah sebut dia ahli neraka ya? Jadi sampai peringkat tiba-tiba berani sangat dia. Berani betul. Akhirnya dia pun tercedera. Berani kan? Okey, tentera Quraisy tetap dia. Tercedera, dibawa dia. Jadi orang sebut, bersabarlah kau, ini syurga janji kau bersama Rasulullah begini, puji dia kan. Apa dia kata? Perkataan dia. Laula ala hisabi qaumi, laula ala ahsabi qaumi ma qataltu. Kalau bukan kerana kemuliaan kaumku ini, orang Ansar. Orang apa? Orang Madinah. Laula ala ahsabi qaumi. Kalaulah bukan kerana apa? Kerana kemuliaan kaumku ini, ma qataltu. Nescaya aku tak berperang. Rupanya dia berperang bukan untuk Islam. Untuk apa? Untuk kemuliaan orang apa? Orang Madinah. Okey, untuk apa? Kemuliaan orang Madinah. Bukan untuk Islam. Dia sakit sangat, akhirnya dia ambil pedang, dia bunuh diri sendiri. Betul Rasulullah sebut. Sadaqa Rasulullah huwa finnar. Sebab apa? Biarpun dia bersama dengan Rasulullah, tapi niat dia apa? Dia untuk itu ideologi dia. Dia ideologi, tengok. Dalam satu pasukan Rasulullah ni,
Dalam perang Uhud. Dalam perang Uhud, qizman. Yang lain semua atas akidah berperang di perang Uhud itu Hamzah terbunuh di atas akidah apa? Akidah Islam. Hamzah terbunuh sehingga Hamzah apa? Sayyidus syuhada. Dia pengulu syuhada. Tapi qizman juga terbunuh dalam perang Uhud. Tapi dia bunuh dia sendiri. Di bawah pimpinan Rasulullah. Tapi mereka dua niat. Qizman niat apa? Nationalism. Dia atas ideologi kebangsaan dia. Kebangsaan dia. Atas semangat perkauman dia. Sedangkan Hamzah apa tak? Hamzah atas apa? Atas akidah. Wadah? Ayo, tu. Kita kena faham. Kita belajar betul-betul agama ni, akidah. Inilah sebab akhir zaman ni tak boleh beza sudah. Antara ideologi dengan akidah. Sebab Allah sebut umat akhir zaman ni apa? Wa antum yawma idzin ghusaa'un ka ghusaa'is sail. Kamu pada waktu itu banyak di lengan kamu. Tapi apa? Bagaikan buih. Sebab apa buih? Buih tidak ada akar. Faham tak? Buih bukan ada akar. Mana angin bergerak, begitulah. Di mana angin bertiup, itu dia ikut. Faham tak? Dengan Islam, pegang ni. Bukan ideologi. Islam apa? Aqidah. Bukan idea. Faham tak? Dia bukan idea. Dia adalah aqidah, keyakinan kita daripada wahyu. Wadah? Ayo. Wal mu'minu, dan orang beriman. Inilah orang yang akidah dia sempurna, amalan dia soleh. Wal mu'min. Apa dia iman? Apa dia iman? At-tasdiqu bil lisan. Al-iqrar bil lisan, mengaku dengan lidah. Wat-tasdiqu bil janan, membenarkan dengan jiwa kita. Wal amal bil arkan, kita buktikan keimanan kita dengan apa? Dengan anggota badan kita. Kita bukti keimanan. Al-iqrar bil lisan, kita mengaku raditu billahi rabba, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Al-iqrar bil lisan, wat tasdiq bil janan, jiwa kita membenarkan. Wal amalu bil arkan, anggota badan kita membenarkan apa diucapkan oleh lidah kita dan apa yang diakui oleh hati kita. Wal mu'minu, ini golongan mukmin ni. Yang apa? Yang akan berjaya ni. Ya'tihi kitabuhu abyadha, dalam keadaan apa? Berseri-seri. Kitab dia pun berseri-seri sudah, putih. Bi kitabatin bayda'a. Ini baru sifat. Bi kitabatin bayda'a, dengan tulisan bayda'a. Hafiz, mengapa kita bayda'in? Sebab Hafiz mamnu' min saraf, dia muannas. Ingatlah, abyad mudzakkar, bayda muannas, ahmar mudzakkar, hamra muannas. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra muannas, baqarah muannas, safra muannas. Mudzakkar apa? Asfar. Bi kitabatin bayda'a wa ya'khudhuhu, Allahu akbar, wa ya'khudhuhu, dengan tulisan baik putih juga. Wa ya'khudhuhu, dan dia mengambilnya. Mengambil apa ni? Mengambil kitab catatan amalannya. Yang kita sebut sekarang ni, apa kita cakap semua ditulis, tak tertinggal satu pun. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Raqib yang memerhatikan apa ustaz cakap, ada yang perhatikan, atid mencatat. Ingat tak? Ada yang perhatikan apa ustaz sebut ni. Ma yalfidhu min qawlin, tidak ada satu perkataan pun melainkan semua kita catat. Dan sebab tu kita jaga apa? Lidah kita jaga, hati kita jaga. Allahumma ja'alna min ibadika mukhlisin. La ilaha illa anta subhanaka innaka minaz zalimin. Okey. Wa ya'khudhuhu bi yaminihi, maka dia mengambil dengan tangan kanannya. Fa yaqra'uhu, maka dia membacanya. Okey, apa? Fayabyaddu, ibyadda yabi, perkataan ibyadda yabyaddu. Ini tasarruf dia. Fayabyaddu wajhuhu, maka berserilah, putih berserilah
Allahu akbar. Fayabyaddu wajhuhu, wajhuhu mukanya, wajhuhu berseri-seri mukanya. Allah sebut apa? Yang Quran pada surah Al-Insan apa? Inna nakhafu min rabbina yawman kana abusan qamtarira. Allah sebut hari itu yawman kana abusan qamtarira. Pada hari itu hampir keseluruhannya, hampir keseluruhan waktu itu yawman kana abusan qamtarira. Kedurja apa, muka buram ni di mana-mana boleh kita nampak. Yang berseri muka terlampau sedikit. Yang berseri muka ni terlampau sedikit. Bagaikan apa? Bagaikan sehelai bulu putih di seekor sapi hitam. Kau sebut. Yauman kana abusan qamtarira. Yauman hari itu, inna nakhafu min rabbina yauman kana abusan adalah abus. Apa abus? Muka masam, takut, muka ngeri, muka sedih. Qamtarira, di merata-rata. Makna waktu itu mahsyar ini bukan dipenuhi muka gembira ya. Dipenuhi oleh muka yang bermuram durja. Yauman kana abusan qamtarira. Hampir keseluruhan muka itu bagaikan apa? Muka yang bermuram durja waktu itu, muka yang masam ini, dia nisbah di akhirat nanti ya. Nisbah di akhirat tu bagaikan apa? Makna yang berseri ini nisbah dia bagaikan sehelai bulu putih pada seekor apa? Seekor sapi hitam. Sebab apa? Sebab kebanyakan apa? Sebab kebanyakan manusia kufur. Kufur dengan Allah. Campur dengan Ya'jud dan Ma'jud lagi. Campur dengan apa? Kafir. Yang apa? Cuba kita tengok. Nabi Nuh berapa orang saja? Wa ma amana ma'hu illa qalil. 1000 tahun Nabi Nuh hidup. Beribu-ribu umat Nabi Nuh. Berapa? Wa ma amana ma'hu illa qalil. Sedikit saja. Bahkan Rasulullah sebut setengah Nabi. Wan nabiyyu laisa ma'hu ahad. Sehingga ada Nabi, tidak ada seorang pun ikut dia. Ada Nabi, tidak seorang pun mengikut dia. Yang ramai umat dia apa? Yang ramai umat Rasulullah dengan umat Nabi Musa. Itu ramai. Tapi Rasulullah sebut, ada setengah Nabi, wan nabiyyu laisa ma'hu ahad. Tidak ada seorang pun bersamanya. Tapi itu ya Allah, kita minta. Sedikit ni, kitalah termasuk yang sedikit tu. Allahumma amin. Sedikit sangat Allah. Sebab yang apa? Yang berseri mukanya. Yang berseri muka. Sebab ramai manusia dia memilih kekufuran. Ramai manusia dia memilih kedurhakaan kepada Allah. Sebab Allah sebut, wa kanal insanu zaluman jahula. Adalah manusia itu. Kebanyakan manusia ini zaluman, dia zalim, dia angkuh, dia bongkak. Jahula, jahil lagi. Dia tak sedar agungnya kuasa Tuhannya. Dia tak sedar besarnya kudrat Tuhannya. Okey, dia rasa dia hebat. Dia rasa dia hebat. Allah turun bara suruh kembali pada Allah, dia lawan apa? Dia pergi lawan. Berperang melawan wabak. Allah suruh bagi peringatan. Falaula idja'um ba'suna tadarra'u. Mengapakah tidak suatu datang daripada kami? Ba'suna. Ujian daripada kami, bala daripada kami. Tadarra'u, mereka menyerah diri, merendah diri pada Allah, balik kepada Allah. Ni isap balik, apa kita tak buat ni? Jadi apa? Allah sebut, walakin qasatbu, dilawan lagi. Kita berperang. Hajat lawan. Bila Allah suruh bala kita berperang? Faham tu? Ini sifat manusia jahulah, dia jahil. Dia jahil. Okey. Jadi wa ya'khudhuhu bi yaminihi fayabyaddu wajhahu. Sebab tu orang beriman kan? Rasulullah sebut dalam hadis. Inna ummati nahnu ummataka ya Rasulullah. Inna ummati sesungguhnya umatku. Sesungguhnya umatku ya'ti yaumal qiyamati
gharran muhajjalin. Umat aku datang apa? Berseri-seri muka mereka. Gharran asal sini. Muhajjalin min asaril wudu, daripada kesan wudu. Umat Rasulullah sebut dia, aku kenal umatku. Tanda dia beza pada umat lain apa? Gharran muhajjalin. Makna mereka muka mereka berseri-seri. Apa? Ada tanda pada kesan wudu. Wadih, sebab tu kita sentiasa jaga wudu. Ayo. Wal kafir, okay, fayabyadu, maka berserilah muka mereka. Wal kafiru, dan adapun orang kafir. Wal kafiru, dan adapun orang kafir. Ya'tihi, datang kepadanya. Wala a'udzubillah, wala a'udzubillah. Sebab tu kita apa? Apa kita sebut zikir pagi petang kita? Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal faqr. Ya Allah, aku berlindung kepadamu ya Allah daripada al-kufri, kekufuran, wal faqri, pada kefakiran. Faham tak? Dan kefakiran. Minta berlindung betul kita pada kekafiran. Wal kafiru, dan adapun orang kafir. Ya'tihi kitabuhu, datang kepadanya kitabuhu. Aswada. Aswada ni hala kaunihi aswada, hal dia. Bi kitabatin sauda. Bi kitabatin sauda. Dengan apa? Okey. Bi kitabatin sauda, bi kita, dengan tulisan sauda. Fayaqra'uhu, maka dia pun membaca. Fayaswaddu wujuhuhu, fayaswaddu wajhuhu, maka hitamlah, kelamlah, muramlah mukanya. Wala a'udzubillah. Allah sebut dalam surah apa tu? Surah Al Imran kan? Yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Ali Imran. Okey. Yauma tabyaddu wujuh, hari itu dua saya golongan. Yang muka berseri-seri. Yang muka berseri ni macam mana? Hanya apa? Bagaikan sehelai bulu putih pada seekor sapi hitam. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Sebab tu. Ala inna sil'atallahil ghaliyah. Sesungguhnya barang yang Allah tawar kepada kamu ini ghaliyah, mahal. Allah yang nak tawar pada kamu ni kebahagiaan abadi, bukan buat-buat ya, bukan mudah-mudah ya. Ala inna sil'atallahil ghaliyah. Sesungguhnya barang yang Allah tawar kepada kamu ni mahal. Ala inna sil'atallahil jannah. Sesungguhnya barang yang Allah bagi kat kamu ni syurga, kebahagiaan yang abadi. Sebab tu bukan mudah. Okey. Okey, apa? Am hasibtum an tadkhulul jannah? Adakah kamu menyangka apa? Walamma ya'tikum mathalul ladzina min qablikum massathumul ba'sa wadh-dharra wa dhulidu. Massathumul ba'sa. Kamu sangka kamu masuk syurga kah? Belum lagi kamu rasa macam umat-umat yang Allah pelihara iman mereka sampai mereka matilah iman. Massathumul ba'sa, mereka ditimpa kepayahan, wadh-dharra, kesengsaraan. Massathumul walamma ya'tikum mathal, belum sampai lagi, kamu belum rasa lagi umat-umat sebelum kamu yang mana mereka apa? Dipaksa terjun dalam api hidup, dipaksa terjun. Beriman suruh terjun. Ada yang gergaji bah. Pertahankan iman dia sampai apa? Gergaji. Fayukhad bil minshar fayudha'u ala fayukhad bil minshar, dia ambil minshar gergaji, fayudha'u baima fi ra'sihi. Kemudian apa? Letak di kepalanya. Okey. Ma bai ni, gergaji ni. Gergaji ke kepala. Digergaji kepala. Rasul sebut. Okey. Allah sebut walamma ya'tikum mathalul ladzina khalu min qablikum massathumul ba'sa wadh-dharra wa zulzilu. Mereka diuji betul-betul sampai peringkat hatta yaqul ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah.
Sehingga Rasul sendiri, sebab kita kadang-kadang kan, ada tak sebutlah, kadang-kadang di sebalik kita rasa musibah kepada kita. Kita rasa musibah. Tapi jiwa kita tetap rasa nikmat. Sampai peringkat, macam mana timpa musibah kita, kita malu nak berdoa kepada Allah, minta kita lepaskan musibah tersebut. Ada ketiganya, kita rasa malu. Ada ketiganya, kita rasa malu untuk minta pada Allah, lepaskan kita pada musibah itu. Kita rasa apa? Kita rasa kita terlampau mengada-ngada dengan Allah. Allah bagi sikit. Kita rasa malu. Faham tak? Kita rasa, ya Allah, takkan ini pun aku minta Allah lepas, sedangkan ini aku rasa nikmatnya. Kita rasa kita malu. Tapi mana dahsyat sungguh Allah sebut. Mengapa Allah sebut? Hatta yaqul ar-rasul walladzina amanu ma'ahu mata nasrullah. Bilalah datangnya pertolongan Allah, sampai mereka sebut begitu. Sebab mana? Makna dahsyat sangat. Yang timpa kita nak berdoa dengan Allah pun kita rasa malu. Kita rasa Allah bagi begini pun cengengnya. Kita rasa begitu. Kita rasa Allah bagi begini pun kena berdoa, sudah rasa cengengnya. Makna apabila Allah sebut hatta yaqul ar-rasul walladzina amanu ma'ahu mata nasrullah. Bilakah datang pertolongan Allah? Mana dahsyat betul. Sebab ala inna sil'atallahil ghaliyah. Ala inna sil'atallahil jannah. Yang Allah bagi kamu ni syurga. Bukan main-main ya. Bukan main-main. Syurga bukan main-main. Bukan buat-buat. Bukan pura-pura. Bukan. Sungguh-sungguh. Keazaman yang sungguh-sungguh. Keyakinan yang sungguh-sungguh. Kita kata, itulah. Faham tak? Biarpun orang goncang macam mana, kita kata itulah keyakinan aku terhadap hukum Allah. Itulah keyakinan sunnah Nabi. Itulah. Kamu nak bunuhlah. Kamu nak penjaralah. Kamu nak bakarlah. Buat. Inilah keyakinan para Nabi. Faham tu? Sebab ala inna sil'atallahil ghaliyah. Sebab Allah nak bagi bukan benda murah ni ya. Allah nak bagi kebahagiaan buat lama-lamanya. Ini kita cari. Sewaktu mana nisbah muka yang berseri-seri yang mendapat keredaan Allah dengan apa? Ramainya manusia derhaka begitu sehingga para nabi pun jadi gerun. Para nabi pun jadi gerun. Sebab ramainya manusia derhaka waktu tu. Makna gerun, rasa gerun dengan Allah waktu tu. Sebab ramainya manusia derhaka. Sebab Nabi Adam kata apa? Innallaha qad ghadiba ghadaban lam yaghdab mithlahu wala ba'dah. Allah murka sungguh hari ini, hari mahsyar tu. Jadi kita minta hari itu hari yang Allah murka kepada banyak manusia ini. Allahumma ja'alna tahta rahmatika ya arhamar rahimin. Moga-moga kita waktu itu termasuk orang yang Allah rahmati, termasuk golongan sedikit yang Allah rahmati. Allahumma amin bi rahmatika wa fadlika ya karim. Okey. Bi kitabatis sauda Allah wal a'yad billah summa al a'yad billah summa ya fayaqra'uhu, maka dia membaca fayaswaddu wajhuhu, maka apa? Hitamlah mukanya. Allah sebut apa? Yauma tabayyaddu wujuh wa taswaddu wujuh fa ammal ladzina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul 'adzaba bima kuntum ta'malun. Allah tak zalim. Apa kamu kerjakan di dunia dulu? Apa Allah telah bagi cukup peringatan. Quran bagi peringatan, Rasulullah bagi peringatan, cukup bagi peringatan. Jadi mengapa kamu kufur lagi? Fadhuqul 'adzaba bima kuntum ta'malun. Apa yang kamu kerja tu? Jadi kita hati-hati betul. Innas sam'a wal basara wal fuad. Pendengaran kita, penglihatan kita, keyakinan kita, akidah kita. Kullu dzalika kana anhu kullu haula'i kana anhu mas'ula. Semua itu akan diperhitungkan. Kama dzakarahul musannif fi kabirihi, seperti disebut oleh al-musannif pada fi kabiri, pada kitabnya al-kabir. Walladzi dzakaru Syekh Abdus Salam, dan yang disebutkan oleh Syekh Abdus Salam, anna awwala satrin, sesungguhnya awal satrin,
awal-awal barisan. Barisan pertama lagi. Awal as-satrin, barisan pertama. Min sahifatil mu'min, daripada sahifah, catatan amalan orang beriman ini. Abyadu, abyadu, khabar lima tafiz. Lianna, khabar anna. Fa'idha qara'uhu, fa'idha qara'ahu, maka apabila membacanya, ibyadda, menjadi putihlah, menjadi berserilah. Wajhuhu, wajahnya. Wal kafiru, dan orang kafir. Bididdi dhalik, bididdi dhalik, dengan apa? Dengan sebalik itu. Mana orang kafir? Awal sahifah dia, Pak, hitam sudah. Jadi terus, Pak, muram, hitam mukanya. Okey. Wa yumkinu, dan mungkin, tarji'u, dikembalikan. Wa yumkinu tarji'u, dikembalikan, kalamihi, kalaman wa kalamu Izzuddin, li kalami walidihi, bagi perkataan apa? Perkataan bapaknya. Okey, bi anna, anak ulama, bapa pun ulama. Bi an yuqal, bi an yuqala, dengan arah dikatakan, la mafhuma, tidak ada mafhum. Hafiz, tidak ada tersurat ya, tersirat saja. La mafhuma liqaulihi awwal satrin, tidak ada mafhum bagi perkataan awwal satrin, awal barisan. Bal mithluhu, bal mithlul baqi fata'ammal. Perhatikanlah. Dia tak ada masalah tu. Makna seluruh catatan dia hitam. Orang beriman seluruh catatan dia semua berseri-seri putih. Wadih? Okey. Wallahu ta'ala a'lam. Faham kan ni? Ini semua masuk sofik. Mana la mafhum. Hafiz faham masuk la mafhum? Hafiz? Sebab masalah mafhum ni lah. Apa Rasulullah sebut apa? Fi sa'imatil ghanami zakatun. Fi sa'imatil ghanami zakatun. Pada ternakan yang sedang meragut di padang ragut. Bebas tu. Yang sedang meragut di padang ragut. Dengar tadi. Fi sa'imatil ghanami zakatun. Pada ternakan yang sedang meragut di padang ragut, zakatun, kena keluar zakat. Jadi sini Imam Syafi'i rahimahullah, dia kata hadis ni ada mafhum atau tidak? Ada, Hafiz? Ada mafhum atau tidak? Qad bahasna, ada mafhum atau tidak mafhum? Ayo. Zubair, ada mafhum tak? Fi sa'mitil ghanami zakatun. Pada binatang yang sedang meragut di padang ragut, kena zakat. Imam Syafi'i kata ada mafhum atau tidak mafhum? Pada mantuk hadis ni, ini disebut. Ini kita sebut mantuk. Fi sa'imatil ghanami zakatun. Pada ternakan yang sedang meragut di padang ragut ini, kena zakat. Imam Syafi'i kata pada mantuk hadis ni ada mafhum ke tidak? Matalan? Ada, Hafiz? Tak ada. Memang nak kena keratil lahir dengan Ustaz lepas ni. Ada tak ada asmai? Ana qad zakartu lakum hadal masalah. Qad naqashtu ma'a syaikhi fil usufi. Mantuk dengan mafhum. Lupa sudah mantuk mafhum. Fa innal ilma madha? Bikasratil muraja'ati. Fahimtum? Kenapa banyak muraja'ah? Ustaz Syiri, ada mantuk, ada mafhum tadi? Ada. Mafhum dia apa? Okey. Pada binatang yang sedang meragut di padang ragut, itu mantuk disebut oleh Rasulullah dalam bahasa Arabnya. Maknanya itu mantuk. Imam Syafi'i kata ada mafhum. Apa mafhumnya? Makna kalau
Binatang yang meragut ternakan yang diternak di padang ragut kena keluar zakat. Apa sebaliknya? Apa mafhumnya? Makna dia kalau kamu pelihara di kandang, bukan lepas di padang, tak kena zakat. Sebab itu ikut Imam Syafi'i, sapi yang diternak di kandang, yang kita potong rumput, bagi apa? Bagi makan, tak kena zakat. Sebab kita keluarkan perbelanjaan makanan dia. Wadah? Sebab Imam Syafi'i kata hadis ni ada apa? Ada mafhum. Imam Malik kata hadis ni la mafhuma lahu. Tidak ada mafhum. Sebab dia kata, okey, Rasulullah sebut binatang ternakan yang meragut di padang ragut tadi kena zakat. Sebab dia kata zaman Rasulullah mana ada orang pelihara sapi dalam kandang? Semua ada padang ragut. Jadi Rasulullah sebut di padang ragut itu apa? Adat zaman Rasulullah. Mana orang pelihara kambing dalam kandang? Tak ada. Kambing dalam kandang tak ada. Semua apa? Semua dibiarkan bebas. Wadah. Sebab tu Imam Malik kata tidak ada mafhum. Sebab tu bagi mazhab Imam Malik, binatang yang ternak dalam kandang pun tetap wajib bayar zakat. Hafiz, kaifa hada? Ha? Oi, macam nak jadi mujtahid ni. La. Yakfina. Ana atadhakkar kalam Syekh Abdul Malik Sa'di. Dia kata apa? Syekh Abdul Malik Sa'di cakap apa? Sebab tu orang tanyakan, mengapa kau tak ijtihad setengah hukum? Tak buat ijtihad. Dia kata apa? Yakfini fakhran. Ini perkataan depan Ustaz sendiri. Syekh Abdul Malik As-Sa'di. Dia kata apa? Yakfini fakhran. Cukuplah aku berbangga. An afhama jami'a ibaratin Nawawi. Kalau aku boleh faham apa yang dimaksud oleh Nawawi dalam kitab-kitab dia. Makna cukup aku faham saja apa dia maksud. Dia jadi mujtahid. Faham tak? Syekh Abdul Malik Abdul Rahman As-Sa'di. Yang sekarang masih hidup lagi dia. Okey. Assalamualaikum Ustaz. Sekiranya isteri pertama kena penjara 1 tahun. Sebab apa? Sebab tak pakai masker, tak boleh bayar denda. Bagaimana hak malam-malamnya? Adakah selama 1 tahun isteri muda yang punya? Sudah tentu. Sudah tentu. Sebab suaminya tak boleh masuk penjara. Cuma dia lupa nak soal. Jadi apabila isteri pertama dibebaskan, wajib tak wajib suami qada balik malam isteri pertamanya? Faham tak? Sebab 1 tahun telah menjadi milik isteri kedua. Wajib tak wajib? Ustaz Syirih, wajib tak wajib? Ha? Encik Yusof, wajib tak wajib? Wajib qada tak? Sebab apa? Sebab tak. Sebab dia sebut samalah dengan nafkah. Dia min sabilil muwasati. Sebab dia itu sebabkan tanda sekadar tanda kasih sayang, muasah untuk ambil hati. Muasah untuk tanda kasih sayang. Dia bukan hutang ya. Nah, siapa suruh? Maksudnya kita dengan anak kan kita tak bagi nafkah pada anak. Ya. Dia tak perlu dia tak boleh apa? Tak boleh. Sebab sama bapak tak bagi nafkah pada anak. Jadi bolehkah anak tuntut balik untuk besar? Selama 5 tahun bapak aku tak bagi. Tak boleh. Melainkan satu cara saja. Apabila sewaktu bapak dia tak bagi nafkah, terus anak tadi mengadu pada qadi. Bapak tak bagi. Jadi waktu tu qadi akan hutang atas nama bapak dia. Itu sih. Nanti kita masuk bab nafkah. Okey. Jadi macam mana nasib isteri pertama? Itulah orang cakap pakai mask, keras kepala anak 1 tahun. Dapat semua pada isteri muda. Isteri muda lagi tu. Isteri muda tak apa, dia juga SOP. Okey. Sahkah salat Jumaat 4 orang? 4 orang ni sah pada apa? Pada mazhab Abu Hanifah. Sebab apa? Abu Hanifah dia kata apa? Salat Jumaat sebab apa? Sebab apa dia kata sah 4 orang? Dia kata apa? Sebab syarat utama Jumaat ni apa? Mesti apa? Berjemaah. Jadi memadai. Cukup berjemaah kita boleh serah. 3 orang, 4 orang memadai. Okey. 12 orang. 12 ini qaulun indana. Satu pendapat dalam mazhab kita tapi ghair muqtamad. 12 orang. Sebab apa 12 orang ini? Sebab apa? Sewaktu Allah sebut
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيت. Okey, tersebut فإذا قضيت الصلاة وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. وإذا رأوا تجارة, apabila mereka melihat, waktu itu sahabat Rasulullah sedang berkhutbah Jumaat. Rasulullah SAW sedang berkhutbah Jumaat. Tiba-tiba ra'au tijaratan, mereka melihat pedagang datang balik daripada Syam membawa bekalan dagangan. Jadi dulu apabila datang baliknya kafilah, mereka akan sambut dengan bunyi apa? Dengan bunyi apa? Bunyi gendang. Bunyi bergendang tanah balik sudah. Wa idza ra'au tijaratan, apa mereka melihat perdagangan kafilah pedagang balik, au lahwan, dengar bunyi-bunyi apa? Bunyi gendang, bunyi bergendang tanah balik ya. Infaddu ilaiha, mereka pergi mendapatkan kafilah tadi. Wa tarakuka qa'ima, mereka biarkan engkau Muhammad berdiri berkhutbah. Jadi sekarang bukan semua sahabat pergi. Abu Bakar tak pergi, sahabat-sahabat besar tak pergi. Sekarang berapa orang sahabat yang tinggal waktu itu? Arjahul aqwal, 12 orang sahabat yang tinggal. Jadi dia kata 12 orang, 13 masuk imam sah. Ini qaul indana ya. Ini bukan masalah lain. Ini pendapat mazhab kita. Berapa orang sahabat yang tinggal waktu itu? 12 orang. Okey. Assalamualaikum Ustaz. Sahkah solat Jumaat 4 orang ini? Okey. Ini ikut apa? Okey. Jelas tak? Ini semua sah. Ini aqwal ulama. Bolehkah perempuan membaca Al-Quran tidak bertolong rumah? Boleh tak boleh? Hukumnya boleh. Sebab apa? Hukumnya boleh. Yang tak boleh apa? Yang tak boleh solat. Solat ni wajib tutup aurat. Jadi baca Quran tak wajib tutup aurat. Okey, dia ada rumah pakai kain batik, malah panas nak bertudung. Okey, dia pun baca Quran. Tapi apa? Tapi afdalnya apa? Tutup aurat sebagai tanda kita beradab dengan Al-Quran. Tak ada masalah. Faham? Tak ada masalah. Nak tidur kita baca apa? Baca tiga kul. Siapa yang tidur tutup aurat pakai tudung semua? Tak boleh aku baca Quran ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahad. Nah, pakai tudung baca Quran. Nah, hukum dia harus tak apa? Biarpun kita beradab apa? Kita baca Quran dengan bertutup aurat. Nah, sah. Tak ada masalah. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum Ustaz, saya nak tanya berkenaan makmum yang masbuk. Ketinggalan dah, masbuk ketinggalan. Ingat Ustaz bagi takrif mana masbuk, mana wafiq. Dab jaidan mutamakkinan rasikhan fi adhanikum. Makna mafhum wal muwafiq. Hafiz? Dab makna mafhum mantuq, mafhum ya? Al-farqu bain mantuq wal mafhum. Ana as'aluka maratan ukhra la tujib. Nah, ihdhar ya. Mawjud hadiyatul khassatul laka. Okey, saya nak tanya berkenaan makmum yang masbuk sedangkan imam jauh di hadapan dan hendak rukuk. Misalnya di Masjid Al-Kausar. Makmum masbuk itu baru masuk sedangkan imam nak rukuk. Soalannya, mana yang afdal antara makmum itu takbir bagi mengikut imam sedangkan imam jauh di hadapan atau dia masuk dalam saf jemaah dan takbir? Okey, mengikut imam. Ini masalahnya. Masalah dia tanya ini pernah berlaku pada siapa? Dia tanya sekarang, dia jauh. Okey, imam di sana. Akhir saf depan dia jauh. Jadi dia masuk. Kalau imam nak rukuk sudah. Kalau dia tunggu masuk saf, baru dia takbiratul ihram, imam rukuk ataupun imam mungkin sudah sujud, baru dia masuk. Okey. Benda ni pernah terjadi pada Abi Bakrah. Bukan Abi Bakrah, Abi Bakrata. Abi Bakrah, orang Taif. Jadi dia kata, dia masuk. Okey. Fakabbara qabla an yadkhul as-saff. Dia pun dia takbir sebelum dia masuk saf. Allahu Akbar, baru dia masuk saf. Selesai dia solat, Rasulullah sebut apa? Zadakallahu irsa, Allah tambah menjaga engkau. Wala ta'ud,
wala ta'ud. Tengok ah. Kita baca apa, Hafiz? Riwayat kita baca wala ta'ud. Makna jangan engkau buatlah lagi. Faham kah? Faham? Jangan kau buat lagi. Imam Malik dia baca apa? Zadakallahu irfan wala tu'id. Wala tu'id. Okey. Kita sebut dia takbir, sebelum itu hukum dia okey, kalau dia jalan tu nak masuk tu jauh, batal solat dia. Makna dia kena masuk saf dulu. Baru dia takbir. Sebab kalau dia takbir situ mana dah? Dia solat bersendirian. Hukum dia makruh. Dia berjalan batal lagi. Faham tak? Dia berjalan masuk saf, tiga pergerakan berturut, hukum dia batal. Jadi mazhab kita dia mesti masuk saf dulu baru dia takbir. Sebab Rasul sebut wala ta'ud, jangan kau buat lagi. Faham tak? Sebab kalau dia takbir di situ berarti apa? Dia solat bersendirian di belakang saf. Sedangkan Rasul sebut apa? La salata limunfaridin khalfas saf. Tidak ada salat untuk orang bersendirian di belakang saf. Makna hukum dia makruh. Itu pun kalau apa? Pergerakan dia tak sampai 3 kali berturut-turut. Tapi kalau 3 berturut nak masuk dalam saf, hukum dia apa? Batal. Nampak tak ya? Imam Malik nanti kita belajar usul fiqh lah. Tak payah sini lah. Jadi hukum dia apa? Apa dia perlu buat? Dia mesti masuk saf. Biarpun imam sujud sudah. Baru dia takbir. Makna dia takbir dalam saf. Supaya apa? Tidak berlaku dia solat bersendirian. Wadah? Okey, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli sallim. Allahumma inna zalamna anfusana lam takun khasirin. اللهم اسال رضاك والجنه والنار. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر والمهن والفتن وشر غيرك. اللهم فقهنا في الدين وعن التأويل. اللهم صل وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.